Dengan sekali lafaz, pelakon Mira Filzah kini sah bergelar isteri kepada Wan Emir Azta Wan Muhammad Khairil Anwar. Pasangan itu dinikahkan sendiri bapa kandung Mira Badruzaman Abdul Khalik. Pada majlis berkenaan, pihak lelaki menyerahkan mas kahwin berupa seutas gelang. Majlis berlangsung di Sam Dhabi Convention Center jam 8.58 malam tadi. Pasangan Mira Emir, 30 tahun, merupakan anak kepada Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, tugas-tugas khas Datin Mastura Muhammad Yazid. Pihak lelaki menyerahkan 9 dulang hantaran dan berbalas 11 daripada pihak perempuan. Wan Emir Asdar bin Wan Muhammad Khairil Anwar. Aku nikahkan akan digau dengan puteriku Nur Amirah Filzah binti Badruzaman dengan mas kawinnya seutas gelang emas penangan. Aku terima nikah Nur Amirah Filzah binti Badruzaman dengan mas kawinnya seutas gelang emas tunai. Al-Fatihah.